So hi guys, welcome back. Yeah, I know, tak nampak muka pun, because this time I decided to do a flat lay type of unboxing video and as well as a little bit of product review. So, untuk tak melengahkan masa lagi, I decided to do this unboxing dalam view macam ni. Sebab just now I took a few pictures of flat lay dalam susun macam ni. So, it looks like cantiknya. Why not just do it like this? So, untuk tak melengahkan masa lagi, we're gonna start now, okay? So, produk ni nama dia Azalia Blessed Ummah, okay? Supposedly ia adalah set Umrah dan Haji. Okay, Azalia is the founder herself. A 29 years old lady. Dia buat produk ni sebab her mom mentioned a while back masa dia pergi, if I'm not mistaken, Umrah Haji, tak sure, tak berapa ingat. So dia kata produk ni sebenarnya barang-barang yang dalam ni masa dia pergi ke sana kegunaan dia memang bermanfaat. Dia decide untuk buat satu produk khas untuk orang yang pergi umrah, orang yang pergi haji, but then came MCO ataupun PKP. So nak buat macam mana kan? So orang tak boleh travel keluar. But then actually this product is usable for daily use. Maksudnya boleh pakai untuk sehari-hari. Okay? So before I start to explain more about the product, so I'm gonna do a bit of unboxing. So korang tengok box dia cantik. Okay, gold, hitam. Wow. Tengok. Okay, so kita unboxing sekejap. Tada! So dalam ni ada 3 item. Kalau korang nampak ada 1, 2, 3. The first item would be lotion muka dan badan. Okay, tengok Okay, lotion muka dan badan ni memang kegunaan dia kalau kita kulit kering ke, kulit panas ke, kulit panas, cuaca kering ke ataupun cuaca lembap pun tak ada masalah. Sebab satu benda, one thing that I learn about lotion, kalau kita dekat tempat sejuk, kulit kita a bit dry, so kita pakai lotion. Tapi dalam masa sama kalau di cuaca yang panas, dia melindungi kulit kita. Macam tu. So yang ini dia sesuai untuk muka dan badan. Okay, dan dia tak ada bau tau. Nampak tau? So kegunaan dia, lotion ni memang tak ada bau. Okay, lepas tu okay, I just read what it has written back there. So menghalus dan melembabkan kulit, muka dan badan, menyelesaikan masalah kulit, sesuai untuk kulit sensitif, baiki rekan tumit kaki. Ini sebenarnya bukan je orang yang pergi umrah dan haji menghadapi masalah ni. Most of the people in Malaysia mengalami masalah ni sebab kita jalan dekat atas simen, dekat atas tiles kan. And then tak semua orang pakai stocking and slipper dalam rumah. Tak semua, okay. I have this problem as well. I do have this problem. So it's good. Okay. So korang nampak cantik tau botol dia. Very minimalist kind of. Okay, so ni ada cap. Okay, ni yang baru punya lah kiranya. So ini ada extra protection for the pump. Ni pump dia ni. Okay, nampak tu? Nampak tak? Ni actually bekas gigitan serangga. And I am very cermat kind of person. I would definitely tutup balik. Takut dia tak nak lama bazir-bazir, kemas sikit kan. Pun dah ada tu. Okay. Okay, dia tak heavy. Dia macam a bit of water base. So dia tak sticky tau. And dia absorb very fast. Nampak? Korang dia absorb cepat gila. Nampak? Tadi kan tepi sini tadi kan nampak macam dia ada kering-kering kan. Sekarang tak ada dah, nampak? Dia absorb very fast. And then tak sticky. Tada! Okay, now we're gonna go to this one. Ni apa ni?
Nampak pun dah tahu dah ni lip balm. So lip balm ni if I'm not mistaken, dia pun tak ada bau juga dan tak ada perisa dan tak ada pewarna. So benda-benda yang dalam ni adalah very natural type of product. So it's safe lah. So tada. So di color macam tu je. Tapi sini tadi dah pakai lotion, so kita boleh tangan kiri pula. Muka tak siap. Okay, I'll do this here, okay? Tu. Actually, I love lip balm. I have tons of lip balms. I don't know why. It's my favorite. Okay. So that's a lip balm. Dia tak ada warna. Dan jap. Ada satu lagi lip balm untuk tambah. Okay. The next thing would be krim panas. Okay, inilah yang mentionkan tadi, alternatif bagi minyak panas. Okay, kalau nak buat minyak panas, benda ni kita tak tahu tumpah ke. And then for my case, myself, kalau pakai minyak panas nanti pijam merah, lepas tu pedih sebab kulit kita tak tahulah, macam my skin semakin meningkat usia semakin nipis kulit saya. So yeah, untuk orang-orang yang berumur pun dia tak boleh pakai yang terlalu panas sebab memang melecet kulit. So beza botol ni dengan ni, dia punya design yang ini ada corak-corak cantik ni adalah krim panas. Okay, korang jangan tertukar pula kan pakai kat muka. Okay, and then dah tulis kat sini krim panas. Okay, dia adalah lotion serbaguna, urutan pada seluruh badan, sapuan pada tempat masalah, kegunaan sesuai untuk seisi keluarga, kegunaan untuk luaran saja. Okay, let's try this one. Tadi try untuk lotion kan? Kebetulan semalam kena simpu biawak, boleh try kat kaki sekejap lagi. Tapi tak boleh tunjuk lah, syeshi, aurat. Okay, okay, ini dia punya texture sedikit thick, a bit thick. So wait, I have to close the cap. Sorry, I'm very perfectionist type of person. So dia sedikit texture dia sedikit thicker daripada this one lah. Okay, sekarang kita tengah pakai yang ni Okay, sekejap. Benda ni kalau sapu, dia nak kena tunggu result, dia kena tunggu sekejap. Okay, mula rasa berangin. Bau dia macam minyak angin, sedap. Korang pernah bau tak minyak afiat? Bukan minyak afiat, minyak boxing. Bau dia macam minyak boxing kalau orang macam lengur-lengur tu kan. Tapi ni version cream tau. Dia senang absorb and then dia tak tumpah. And then dia, ini kalau sengkugut sedap ni pakai. Guys, betul. Bau dia macam minyak boxing. If you guys know what minyak boxing is, but it definitely smells like one. And then dia rasa sedap. Dia tak pijar pun. Dia tak melecet pun ni kulit. Tapi jangan gini mata lah ya. Kalau gini mata memang kena pijar. Serius guys, tengok. Sedap. Orang yang kena simpu biawak, macam I just got simpu biawak this morning. And then senggugut. Selalu I put like balm panas sebab kalau yang minyak ni dia oily. Lepas tu melekit-lekit. Macam ni dia
kat tangan tu dia melekit-lekit. Macam tu banyak-banyak tumpah-tumpah kat celah jari ni, dipijah tau minyak panas. Tapi kalau macam balm tu kita je sapu kat jari ni, sapu kat perut kan kalau time senggugut. But this one pun lagi better sebab dia pump. Lepas tu kita boleh letak kat a few fingers je and then sapu kat perut. So dia tak meleleh kat celah jari ni. So tak pijah tapak tangan ni. Yang pijah selalu kat kita ni tepi kan. So guys, serious. Benda ni I should try on my crack heels sebab dia kata dia ada mention crack heels tadi. But this one memang I dah tahu dah nak pakai untuk apa. But I selalu kena sipur biawak. And then another one thing is senggugut. And then lip balm. I do love lip balm so much. So another collection to add up. And this one keberkesanan ni kat tangan. Boleh nampak dia. Dia tak melekit. Lepas tu dia terus serap. So muka tak try lagi, but the result on my hand I'm so satisfied. Cuma two things lah. Yang this thing dah okay dah. Kita dah tahu dah kegunaan dia. I mean on my case I already know what I want to use this two for. That this one muka tak try lagi, and then tumit tak try lagi. Maybe I should try for muka dengan tumit untuk tengok keberkesanannya. But so far I think this product dia memang mungkin target market pertama awal dia adalah untuk orang pergi umrah dan haji. But guys, benda ni boleh pakai setiap hari kot. Lotion, lip balm, ni minyak panas. Kita kadang-kadang lenguh kaki lah, sakit belakang lah, daripada pergi orang kata pakai minyak-minyak panas tu, dia extra panas tau. But this one is just nice. Dia punya heat punya transfer dekat skin tu, just nice. Okay, so I think that's all. 1 minit 13 minit. Okay, I think that's all. And thank you, Azalia. This is a good idea of product instead of the normal types of. This is very useful. Say I give thumbs up for Azalia plus Ummah set Umrah dan Haji ni. But yeah, I think they shouldn't just rely on this actually, sebab benda ni boleh pakai setiap hari. So this could be a daily set as well. So thank you guys.